Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera rekan-rekan saudara Kasim Amrin selaku Ketua Penyeras PDM Usaha Jaya, saudara adik saya, anak saya Fadli Haji Dikri, Ketua Pemuda Beluran Tuan Haji Al-Fazli Salih. Kita punya penceramah yang hebat, luar biasa. Untukku, saudaraku, saudara Tuan Haji Mungkin, Haji Wahab, rekan-rekan semua, tuan-tuan haji, puan-puan, ketua-ketua wanita, ketua-ketua pemuda, ketua-ketua putri, hadirin hadirat, tuan-tuan orang dapur di belakang saya yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat berjumpa dalam satu program, yaitu ceramah pilihan raya di PDM Usaha Jaya. Tadi petang saya di Bukit Karam dan saya lepas itu saya sembang-sembang dengan lain-lain pemimpin. Insya Allah saya telah berjumpa dengan pemimpin-pemimpin warisan, pemimpin-pemimpin PBS, pemimpin-pemimpin PGR. Ada yang mau terang-terang, ada yang tidak. Tapi dalam beberapa hari ini insya Allah akan ramai mereka datang beramai-ramai menyertai kita. Saya perlu mau namakan nama-nama dia, tetapi insya Allah mereka melihat bagaimana pergerakan kita, bagaimana program yang ingin kita laksanakan. Tadi penceramah pemidato kita Al-Fadli memang jelas menyatakan bahwa dalam perjalanan memerlukan seorang driver, pemandu, memerlukan kendaraan, memerlukan menengok geografi perjalanan dan sebagainya. Dan berdiri di hadapan tuan-tuan adalah seorang pemandu yang sudah bersedia untuk membawa tuan-tuan dan tuan-tuan. Saya menawarkan diri untuk menjadi pemandu, sebab seorang pemandu dia memastikan penumpang-penumpang dia selamat dan menuju ke destinasi yang diterjemahkan kepada reality. Memang selaku ketua yang memimpin sebuah parti yang kalah pada tahun 2018, perjalanan hidup saya dalam dunia politik ini, saya 5 kali jadi ahli parlemen. Tidak pernah ada jawatan, tidak pernah saya mengeluh, tidak pernah saya kecewa. Meraju ada, selaku manusia biasa memang biasa, tetapi akhirnya kita pasrah. Sebab jawatan, hidup, rezeki, untung nasib, semuanya datang dari Allah. Allah yang memberi kemuliaan, Allah yang memberi keinahan, Allah yang memberi kuasa, Allah juga yang menarik kuasa. Berapa lama kita berisah nasional memerintah? 60 tahun. Sayalah salah seorang dalam pemimpin majelis tertinggi yang tidak digemari, sebab saya tegur pemimpin, saya tegur presiden, saya kecam dalam mesyuarat. Di luar saya tutup mulut, dalam mesyuarat saya gaduh. Saya bergaduh dengan Tan Sri Musa Aman 7 tahun. Tapi saya tidak pernah keluar FB, saya tidak pernah keluar surat kabar. Tetapi saya dan dia, perhubungan kami terlalu dingin. Tapi jarang orang tahu. Setelah kita kalah, Sabah pula kita tidak kalah. Kita draw dengan warisan campuran 28. 29. Tetapi kita dimista oleh apa? Oleh si Tangau. 5 orang dia lompat, habis selesai. Maka jadi pembangkanglah UMNO Barisan Nasional, dan dalam jangka masa 3 bulan, 2 bulan berlakulah penghijrahan ramai-ramai bahagian
ketua-ketua wanita, pemuda, putri, 22 orang ketua bahagian, tinggal 3 orang. Daripada 17 adun, tinggal 1 Tan Sri Musa Aman. Tetapi semua keluarga sudah di sebelah. Saya pun tidak paham. Ahli parlemen daripada 7 UMNO, tinggal saya 1 orang terkuntang kanting. Lepas itu Presiden Parti telepon saya, Bung Yu di mana? Saya kata saya baru keluar dari Dewan Rakyat. You jadi ketua UMNO Sabah. Saya bilang apa pasal? Semua sudah lupa. Siapa lupa? Saya bilang. Dia cerita, saya pun baru dengar berita. 22 orang. Saya tanya dia, tidak ada lagi orang lain kah? Setekat ini dia bilang tidak ada lagi. Saya hubungi Datuk Jeffrey Arifin. Coba periksa berapa orang lagi ketua bahagian yang tinggal. Dapat telepon Datuk Yakub. Datuk Yakub Han ini ketua bahagian Sepangar. Salah seorang orang kuat, Tan Sri Musa juga. Saya telepon dia. Saya punya pertanyaan simple. Kau ikut lompat kah tidak? Dia kata saya tidak ikut lompat. Saya stay. Saya bilang alhamdulillah ada kawan saya. Siapa lagi 1 orang? Sebut nama Datuk Raimi, ketua bahagian Tenong. Kami telepon, dia di Jepun. Saya kata macam mana kau punya kedudukan? Dia bilang saya hold on dulu. Saya mau tengok-tengok dulu. Saya telepon balik, saya cakap no way. Kau mesti ikut seorang. Biar kita 3 orang. Dia pikir. Dia bilang okay, I stay with you all. So 3 orang kami. Saya lantik Datuk Yakub Timbalan. Dia pun tidak mau. Dia kata bagi Raimi. Saya lantik Raimi, tidak mau. Aku bilang kamu 2 jangan pikir banyak-banyak. Saya bagi Yakub Timbalan. Kau Raimi Setiausaha. Tidak mau. Bendahari tidak mau. Aku benar manggil kau tolak lagi. Sebab itu Datuk Jeffrey jadi Setiausaha. Jadi orang cakap semua dari kebatangan. Jangan salahkan kami. Situasi keadaan itu tidak mengizinkan saya memilih orang lain. Jadi setiausaha ini perlu dipilih orang yang saya percaya. Orang yang saya percaya timbalan saya, Datuk Jeffrey Arifin. Karena kami pernah rancang untuk duduk dalam jawatan tertinggi parti begini. Demi Allah, demi Rasul, tidak terpikir pun. Tetapi kalau Allah sudah mau, dia bagi dia. Tidak perlu rebut-rebut. Tetapi malangnya jadi ketua dalam keadaan parti kalah. Tetapi parti kalah pun semangat tinggi. Dan disitulah apabila saya jadi ketua UMNO Sabah, semua parti sudah menyerang saya. PKR-nya merunding saya, Bersatu runding saya. Datuk Sapi ini jangan tanyalah, sebab dia bos saya. Mau 20-30 kali minta saya ikut warisan. Tidak juga. Saya tidak bergerak sebab saya tidak nampak saya perlu keluar. Tiba-tiba datang suara, kalau saya tidak lompat, kes mahkamah saya akan dibawa ke mahkamah. Saya dibagi tempoh 3 bulan untuk melompat. Pikir punya pikir, bincang punya bincang, minta petunjuk dari Allah. Tidak sedetik pun dari hati saya suruh saya lupa. Sampai 3 bulan, saya bilang saya tidak akan melompat. 3 hari sudah kena cas di mahkamah. Tidak apalah, itu saya kata kita lawan, insya Allah. Jangan sedia ada niat kerajaan yang tidak baik. Insya Allah, saya yakin saya akan dapat membersihkan diri saya. Itulah titik-titik perjuangan yang saya lalui. Dan dalam UMNO ini pun bukan semua orang suka sama kita. Sebab jawatan ketua UMNO Sabah ini, lebih-lebih lagi apabila diberi otonomi, terlalu besar. Tetapi mereka tidak lihat itu tanggung jawab. Mereka lihat itu kuasa. Saya melihat tanggung jawab saya terlalu berat. Apabila Pakatan Harap dalam proses saya nak bentuk UMNO Sabah 6 bulan, alhamdulillah saya dapat bentuk seluruh 25 bahagian, walaupun bukan 100%, tetapi 60-70% dapat saya bentuk. Tiba-tiba pilihan raya Kimanis pula diadakan. Maka
Saya kerahkan tenaga saya dengan kawan-kawan. Saya kata mungkin ini Allah beri kita cobaan. Inilah ukuran kita, sejauh mana UMNO ini boleh bertahan di bumi Sabah ataupun tidak. Dalam serba-serbi kekurangan, duit UMNO Sabah tidak ada. Lebih dahsyat ketika itu, saya bekerja 24 jam. Saya sakit 3 kali dalam PRK Kimanis. Istri-istri saya mengamuk. Kamu kerja macam orang gila. Saya kata, tidak apa. Kalau saya mati dalam PRK Kimanis itu tidak apa. Sebab saya mau membuktikan rakyat Sabah masih perlukan UMNO. Dan kami bertahan dengan warisan, dengan jentera kerajaan, dengan duit banyak, dengan pertolongan dari menteri-menteri Semenanjung. Tetapi Alhamdulillah, kami berjaya mengalahkan warisan dengan 2.000 undi. Dan hari itu selepas penerimaan calon, saya masih ingat Datuk Seri Sapi Abdal berucap di luar Dewan. Dia kata, ini kalilah kita talkin UMNO Sabah di bumi Kimanis. Jangan kita bagi UMNO bangkit lagi. Dan mustahil, dia kata, warisan boleh kalah. Pagi-pagi dia berucap. Saya panggil mesyuarat. Saya kata, minta PDM kita buat ceramah. Saya mau berceramah malam ini juga. Dan dalam ceramah itu, kata-kata pertama saya kata, Sapi Abdal, jangan sombong. Sebab sekuat-kuat manusia, kuat lagi kuasa Allah. Kalau Allah menghendaki kamu kalah, maka saya akan kalahkan kamu di Kimanis ini. Betul-betul kalah. Baru dia sedar. Tiba-tiba 2 bulan Pakatan Harapan bakar dia punya rumah. Dan wartawan tanya saya kata tidak mustahil warisan di Sabah pun akan terbakar. Sapi jawab, kenyataan saya dikata mustahil warisan boleh bubar. Saya ada 45 adun-adun yang setia dengan saya, 2/3 di Dewan Undangan Negeri. Ayat yang sama saya katakan, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Kalau dia mau tarik kuasa kamu, dia akan tarik. Tidak sampai 1 bulan, mulut saya ini masih sedikit, sudah bubar. Jadi kena pilihan raya. Sebab itu kita berceramah di sini. Pilihan raya. Pilihan raya apa tujuannya? Allah meminta kita, memberi kita peluang kedua. Dulu salah ubah, kita ubah balik. Kita bagi, kita bentuk kerajaan yang benar-benar membela untuk nasib rakyat. Walaupun saya di dalam UMNO, tapi saya ketua. Hari ini saya jadi ketua. Walaupun saya selalu berkata, saya bukanlah orang yang terbaik di kalangan kamu, tetapi saya telah dipilih menjadi ketua di antara kamu. Sekiranya saya menuju, bantulah saya. Sekiranya saya menuju jalan kehancuran, tegurlah saya. Dan saya ingin menyatakan, saya bukan pemimpin yang sukar didekati. Saya tidak tahu siapa yang perasaan sukar. Boleh tanya ini, makcik saya ini, sepupu saya ini. Saya biasa duduk di kedai kopi, walaupun sudah jadi ahli parlemen 5 penggal, duduk di kaki 5, di warung-warung. Tapi kalau siapa saya nampak orang, hai, dah malu pula kita. Tapi kalau orang mau dekat, bila-bila. Sebab saya tidak ada bodyguard. Sampai sekarang pun tidak ada. Ada yang cakap, bos mau banyak bodyguard. Saya bilang, no way. Apa bodyguard saya? Apa mau banyak bodyguard? Tidak ada. Saya tidak ada bodyguard langsung pun. Yang ada pamandu saya, sepupu saya, itu saya. Jadi untuk makluman, saya bukan jenis pemimpin yang sebegitu. Paling kalau orang paham sama saya boleh simbang-simbang di luar sana, duduk bisa rokok. Tuan-tuan dan puan-puan, misi kita. Tadi saya telah memaklumkan pengundi-pengundi kita di Pangkalan. Warisan terlalu desperate sehingga mengambil nama-nama orang kita untuk memohon tanah. Tanah ini yang dipohon untuk memancing undi.
5.000 lebih tanah yang di pohon, tuan-tuan tahu di mana? Reserve kelas 6 di Manis. Itu tanah itu reserve kedahan air yang tidak boleh diminta. Agung minta pun kerajaan negeri tidak boleh bagi. Jadi apalagi kalau orang biasa. Jadi kita maklumkan rakan-rakan kita di Pangkalan, jangan tertipu. Jangan Ismail Jainar, saudara saya, berdagang-dagang barang-barang tidak boleh. Jangan pungut duit sana sini. Sebab itu tanah itu saya kata, Seri Penduka Baginda yang di Pertuan Agung pun memohon tidak boleh diluluskan. Sebab kalau diluluskan, seluruh dunia hantam kita. Itu pusat kedahan air. Kayu balaknya susah dipeluk, besar-besar. Sebab tidak boleh dikacau. Jadi tiba-tiba pula orang bit garam dibenarkan memohon. Subhanallah. Satu penipuan yang paling besar dibuat oleh pemimpin warisan untuk memancing undi. Itu orang buat. Itu pun dia buat. Tapi orang kita pula tidak paham. Sekarang kamu kasih paham. Jangan lagi bagi duit apa-apa kepada pengurusan tanah ini. Sebab tanah ini tidak betul. Walaupun siapa ketua menteri, apakah tidak boleh. Sapi pun tahu dia itu barang tidak boleh dia buat. Itu isu pertama. Isu kedua, semenjak kala ini, alhamdulillah, kita melihat diri kita cermin diri kita, di mana silap kita. Banyak yang kita dapati. Bagus juga lah selama Pakatan Harapan pemerintah. Kita sudah biasa kerja, Allah suruh kita berihat. Bagus. Banyak hikmah dia. Kita kala ini. Kurang-kurangnya orang-orang UMNO dulu yang bongkak, yang sombong, yang kaya raya, sedar diri. Bukan semua, tapi apa hukum satu kampung. Apa buat kita terima ialah. Jadi saya ini memang orang kampung. Saya kata, insya Allah kita bekerja siap. Saya sudah yang memilih calon ini saya sendiri, memilih kawasan saya sendiri. Dan oleh kerana saya tidak takut pantang adik, maka saya telah meletakkan calon barisan nasional di kawasan kawan-kawan kita seperti PDS dan STA. Sebab calon mereka tidak baik, maka saya pilih calon barisan nasional yang baik. Saya tidak takut dalam perjuangan ini. Sebab matlamat kita mau menang. Untuk menang, kita buat cara orang yang mahu menang.